Kucing. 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 Hey. Hey. Sini, kucing. Sini. Hey, mana anakmu, ha? Iya, mana anakmu? Anakmu mana, sayang? Udah habis ya makanannya ya? Iya, sini, sini. Tuh, udah habis ya. Kucing, sini sayang. Sini, sini. Anakmu mana? Hah? Yuk, sini yuk. Ya, sini sayang. Iha. Kucing. Kucing. Hey. Kucing. Sini. Kucing, sini. Sini. Kucing. Kucing. Sini. Sini. Kucing. Kucing. Sini. Kucing. Sini sayang. Sini, hey. Sini. Sini, hey. Ayo, sini, meong. Sini sayang. Kuyus kamu ya. Kuyus iya. Lapar ya? Kamu lapar iya. Makan iya sok sayang, sok. Tuh, dakocan mana satu lagi? Kuyus kamu iya lapar ya? Lapar iya. Makan dong. Kok kamu kuyus nih? Makan. Iya ya. Makan dong. Makan. Iya. Kamu kuyus nih ya. Sini. Tiduran. Iya. Kucing. Hey. Tuh gak keluar tuh yang di sana tuh. Ah, ngumpet. Iya. Kenapa? Kutuan kamu ya. Lapar ya. Jamilah lapar. Iya. Jamilah lapar. Sini sayang. Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Kucing. Hey. Habisin, habisin. Iya, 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 iya. Habisin, habisin. Nanti gendong, nanti gendong. Nih, nih, nih. Berbagi, berbagi. Sini sayang, sini, di sini aja, di sini. Jangan di sana, di sana. Jantan. Ayo makan, makan yang banyak ya. Kamu juga makan. Kucing. Tuh masih ada tuh satu lagi di sana tuh ngumpet. Aduh. Ntar ya, cari minum dulu ya.